Hey semua, hari ni Abang Telco nak kongsi beberapa cara untuk buat bayaran bil Red One melalui rakan-rakan niaga Red One. Jadi, kalau selama ini tak pasti cara untuk bayar, boleh stay tune. Hai, guys. Selamat datang ke channel Abang Telco, di mana Abang berkongsi tentang berita dan produk-produk terbaru dalam dunia telco di Malaysia. Oh ya, jangan lupa untuk subscribe, share, komen dan tekan butang thumbs up untuk menyokong channel ini. Jangan lupa jenguk website abangtelco.com. Dekat situ korang boleh dapat review produk secara jujur dan pilih pelan-pelan telco yang murah dan berkualiti. Boleh juga cek pelan-pelan broadband dan fiber yang Abang rekomen dalam video-video Abang. Senang kata, pergi website abangtelco.com untuk dapatkan produk-produk telco yang terbaik dekat Malaysia. See you guys dekat sana. Okay guys. Ada banyak cara untuk bayaran bil Red One. Kalau lepas video ini, masih tak faham atau malas nak bersusah payah, Abang Telco boleh bantu buatkan bayaran bil. Boleh sahaja maklumkan dekat Abang melalui borang pertanyaan dalam bahagian description di bawah. Okay guys, jom kita mula. Ada 15 saluran untuk membuat pembayaran bil Red One. Boleh buat dalam talian, melalui e-wallet, melalui kedai atau AGEN Red One, convenience shop, bank ataupun kedai-kedai barang elektrik. Dalam video ini, Abang akan fokus untuk bayaran melalui convenience shop. Kita mulakan dengan kaedah pertama iaitu bayar bil di 7-Eleven di seluruh Malaysia. Anda boleh ke mana-mana 7-Eleven terdekat dan beri nombor Red One untuk membuat bayaran bil. Kaedah kedua iaitu bayar bil di mana-mana pedagang dan terminal runcit mobile money di seluruh Malaysia. Apabila di sana, anda boleh beri nombor Red One untuk membuat bayaran bil secara terus. Saluran ketiga pula ialah melalui Pos Malaysia. Sama seperti kaedah sebelum ini, apabila anda di sana, anda perlu beri nombor Red One untuk membuat bayaran bil secara terus di cawangan Pos Malaysia. Saluran terakhir kalau nak bayar di convenience store pula adalah melalui ePay Petronas. Cara ini agak jarang orang pakai, tapi kalau anda ada di stesen Petronas ataupun kedai-kedai runcit yang buat ePay Petronas, anda kata yang anda ingin bayar Red One. Beri nombor telefon dan setelkan bayaran bil di sana. Okay guys. Setakat itu sahaja perkongsian Abang Telco kali ini. Abang berharap perkongsian kali ini berguna dan membantu anda untuk menjadi seorang pengguna yang bijak. Untuk makluman, Abang juga boleh buat review tentang produk-produk telco yang lain. Kalau nak request, boleh kongsi dalam ruangan komen di bawah. Terima kasih. Kalau anda suka dengan konten kali ini, anda boleh subscribe, like channel ini, kongsi video dengan kawan-kawan dan ahli family, dan komen jika ada sebarang soalan.